A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man da'a bida'wati ila yaumiddin. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang mempertemukan kita pada hari ini, walaupun bukan di alam nyata tapi kita masih lagi berada di salah satu alam ciptaan Allah SWT, alam maya. Alhamdulillah, ala kulli hal kita hari ini bersama-sama dalam sebuah majlis ilmu yang mudah-mudahan dirahmati Allah SWT dan mudah-mudahan mendapatkan doa daripada para malaikat, insya-Allah. Baik, kita sambung perbincangan tafsir kita yang mungkin terakhir last bulan 10, tak lama lah, tak lama. Alhamdulillah, kita sambung dengan ayat yang ke-282, surah Al-Baqarah ayat 282. Baik, istimewanya surah ni, ayat ini adalah ayat yang paling panjang dalam Quran. Kalau kita tengok dalam Quran kita yang biasa tu, panjangnya satu muka surat penuh. Inilah ayat yang paling panjang dalam Quran, yang menunjukkan bahawa ayat ini adalah penjelasan yang sangat penting berkenaan dengan satu topik. Topik yang mungkin sebahagian kita memandang itu sebagai satu urusan atau perkara biasa-biasa, tapi Allah SWT menceritakan dan memberikan detail mengenai dengan perkara tersebut, dan itu adalah mengenai dengan hutang. Baik, kesaksian dalam muamalah ni kita tengok ini adalah mengenai dengan macam mana prosedur kita dalam nak berhutang. Saya percaya semua orang di Malaysia ni tak pernah terlepas daripada hutang. Sekecil-kecil lah, sama ada dia hutang loan dengan bank, loan dengan mana-mana syarikat, ataupun dia ada pinjaman dengan kawan, pinjaman dengan alung, pinjaman dengan anak beranak, adik-beradik, pasti ada gitu. Dan tinggal lagi banyak atau sikit, dan kemudian jadi tabiat ataupun sekali-sekala. Jadi ini yang kita kena bincangkan betul-betul, dengan makna kata penting untuk kita mengetahui kita katakan adab-adab dalam kita berhutang. Kita baca dulu ayat dia, ayat 282. Nak baca sama-sama ke yang ada ni, ke kita baca makna je? Baik, ayat 282 dimulakan dengan ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, idza tadayantum bidainin, apabila kamu bermuamalah ataupun apabila kamu berhutang, ila ajalim musamma, kepada suatu waktu, kepada suatu waktu yang ditentukan, faktubuh, hendaklah kamu menuliskannya, hendaklah kamu mencatatnya. Wal yaktub bainakum katibun bil adli, dan hendaklah seorang penulis di antara kamu menuliskannya dengan adil, iaitu dengan benar. Wala ya'ba katibun, dan janganlah penulis itu enggan menuliskannya, ayyaktuba, menuliskannya, kama 'allamahullah, sebagaimana Allah telah mengajarkannya. Wal yumlil alladhi 'alaihi alhaq, maka hendaklah dia menulis, dan hendaklah orang yang berhutang itu mengimlakkan, iaitu menuliskan apa yang dihutangi itu. Wal yattaqillaha rabbah, dan hendaklah dia bertakwa kepada Allah Tuhannya. Wala yabkhas minhu syai'a, dan janganlah dia mengurangi sedikit pun daripada hutangnya. Fa in kana alladhi 'alaihi alhaq, dan hendaklah jika dia berhutang, jika yang berhutang itu orang yang lemah akalnya, safihan, fa in kana alladhi 'alaihi alhaqqu safihan aw dha'ifan aw la yastati'u an yumilla huwa falyumlil waliyuhu bil adli, jika yang berhutang itu adalah orang yang lemah akalnya atau lemah keadaannya, atau dia sendiri tidak mampu menulisnya, maka hendaklah walinya menulisnya dengan jujur, atau di sini digunakan perkataan adil, dengan adil.
wastashhidu syahidaini min rijalikum, dan persaksikanlah dengan 2 orang lelaki di kalangan kamu. Fa illam yakuna rajulaini, dan jika tidak ada 2 orang lelaki, farajulun wa imra'atani, maka hendaklah ada seorang lelaki dan 2 wanita. Mimman tarbawna minasyuhada, dan di kalangan orang yang kamu redai atau kamu percayai dia sebagai saksi. Antadilla ihdahuma, supaya jika seorang lupa, fatudzakkira ihdahuma ukhra, maka seorang lagi akan mengingatkannya. Wala ya'bash syuhada'u idza ma du'u, dan janganlah saksi-saksi itu enggan memberi keterangan apabila mereka dipanggil. Wala tas'amu an taktubuhu saghiran aw kabiran ila ajalih, dan janganlah kamu jemu menulis hutang itu baik kecil maupun besar sampai batas waktu membayarnya. Dzalikum aqsatu 'indallahi wa aqwamu lisyahadati wa adna alla tartabu. Yang demikian itu lebih adil di sisi Allah dan lebih dapat menguatkan persaksian dan lebih dekat kepada tidak menimbulkan keraguanmu. Illa an takuna tijaratan hadiratan tudirunaha bainakum falaysa 'alaikum junahun alla taktubuha. Kecuali jika muamalah itu perdagangan tunai dan kamu jalankan di antara kamu, maka tidak ada dosa bagi kamu jika kamu tidak menulisnya. Wa ashhidu idza tabayatum, dan persaksikanlah apabila kamu berjual beli. Wala yudhara katibun wala syahid, dan janganlah penulis dan saksi saling sulit menyulitkan. Wa in taf'alu fa innahu fusuqum bikum, jika kamu lakukan yang demikian, maka sesungguhnya hal itu adalah suatu kefasikan pada dirimu. Wattaqullah, dan bertakwalah kepada Allah. Wa yu'allimukumullah, Allah mengajarmu. Wallahu bikulli syai'in alim, Allah mengajarmu dan Allah Maha mengetahui segala sesuatu. Satu muka surat. Sadaqallahul azim. Maha benar segala firman Allah. Baik, ayat satu ayat satu muka surat ni berkaitan dengan hutang dan bagaimana cara kita bermuamalah dalam bab hutang piutang. Dan sebenarnya secara khusus ayat ini Ibnu Abbas mengatakan bahawa ayat ini sebenarnya menjelaskan tentang keadaan sebelumnya, di mana sebelumnya itu diharamkan riba. Jadi sebelum ni kita dah baca ayat tentang pengharaman riba, dan setelah diharamkan riba maka Allah mengizinkan untuk bai'us salam, iaitu kita membeli dengan bayaran tangguh, kan? Ataupun kita sebut sebagai tempahan, kan? Jadi maknanya kita order barang tapi kita belum bayar. Itu kan dengan maknanya kita hutang, istilahnya kan, kita tak terus bayar. Baik, kaedah itu dibenarkan, tapi ada jalan dia, ada cara dia, kan? Dan satu kaedah dia adalah dengan mencatatkan. Jadi ada 2 isu kat sini. Satu isu kita berhutang, dan yang keduanya dalam bab kita jual beli salam, iaitu kita jual beli dengan bayaran tangguh. Baik, kita tengok satu persatu. Yang pertama, ayat ini dimulakan dengan ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Baik, apa maknanya? Satu, ayat ini bermakna menunjukkan bahawa dia adalah ayat madaniyah. Dan ayat madaniyah maknanya ayat yang diturunkan selepas daripada hijrah. Baik, ayat madaniyah, kan, itu biasanya panjang, dan ini memang ayat yang cukup panjang. Dan ayat madaniyah itu kebanyakannya itu berkaitan dengan syariat. Jadi ini syariat, kan, bab hutang piutang ni adalah hukum syariat. Jadi yang kita nak tengok kat sini, bila Allah panggil wahai orang-orang yang beriman, selain daripada menandakan ia adalah ayat madaniyah, wahai orang-orang yang beriman, itu panggilan kepada kita semua yang merasa kita beriman. Maknanya setiap ayat yang mengandungi diawali dengan wahai orang-orang yang beriman, ayat ini akan datang selepas daripada itu satu perintah, satu arahan, satu garis panduan kepada orang yang beriman, yang mana kita akan segera untuk melaksanakannya tanpa tangguh kalau betul kita orang yang beriman.
Dan juga kecepatan ataupun seberapa segeranya kita melaksanakan perintah yang selepas daripada ya ayyuhallazina amanu, itu adalah salah satu daripada indikator, garis ukur, termometer yang boleh mengukur kita sama ada kita ini betul-betul kuat imannya atau tidak. Jadi makin cepat makin tinggi tahap keimanan kita. Maknanya hari ini kita tengok tentang hutang dengan makna kata makin cepat lepas ni kita berubah. Misalnya siapa yang tengah ada hutang, dah mula berhutang, lepas belajar ayat ni terus saja mula mencatat hutang-hutang. Itu maknanya kita ada keinginan untuk betul-betul meningkatkan keimanan kita. Sebaliknya kalau lepas habis belajar bab hutang ni, hutang-hutang kita yang sedia ada kita santai, hutang-hutang yang akan datang kita masih mengulangi cara yang lama, maknanya iman kita lemah. Itu maksud ya ayyuhallazina amanu. Jadi ada je perintah wahai orang-orang yang beriman, dipanggil kita. Dan sekarang buktikan keimanan kamu. Itu panggilan daripada ayat ni. Buktikan keimanan kamu. Aku panggil wahai orang yang beriman. Dengar sini ada satu perintah untuk kamu. Jadi kita kalau merasa beriman, pasang telinga betul-betul dan juga setkan dalam minda, aku nak amal selepas daripada ini sebagai pembuktian mengenai dengan keimanan aku. Baik, apa dia yang Allah perintahkan di sini? Idza tadayantum bidainin. Keadaannya ialah apabila kalian berhutang, kan? Apabila kalian berhutang, apa nak buat dengan hutang? Ila ajalim musamma, berhutang sehingga satu tempoh, kan? Satu tempoh yang tertentu, faktubuh, maka perintahnya ialah catat.